Tak komen. Tetapi sekarang ini apa yang kita nak bagi tahu daripada jumlah exco yang dinyatakan ini kalau benar SNN ini hanya tiga yang mengangkat sumpah benda ini adalah satu tamparan hebat kepada bersatu. Kalau tontonan -tonton, perasan yang dok sibuk kata kena turun Anwar Ibrahim kena turun uh, apa yang kena turun Zahid Zahid kena turun Anwar Ibrahim kena turun letak jawatan adalah Presiden Bersatu. Walaupun dia Presiden Perikatan Nasional tapi dalam masa sama dia Presiden Bersatu. Dia duduk sibuk dengan orang lain tetapi parti dia sendiri tidak terjaga. Satu exco di Kelantan, satu exco saja di Terengganu. Di Kedah hanya diberi tiga exco sedangkan mereka memberi kerusi yang lebih besar berbanding dengan PRU yang lepas. So sekarang ini hubungan PAS dengan dengan uh, bersatu ni bagaimana? Tapi saya nak cerita lah tuan-tuan. Eh. Ini pengalaman kami bersama dengan uh, bersama dengan PAS. PAS ni memang begini. Memang begini Ini perangai dia Jangan orang tak tahu yeah, Okay Baik Cerita kita buat satu cerita lain lah pula kan Berkenaan dengan Exco bersatu tak puas hati Bersatu tak puas hati Agihan kerusi Exco Kedah ok <laughs> sanusi Bersatu tak puas hati agihan jawatan Exco Kedah laporan Kerajaan Kedah dijangka mengangkat sumpah dalam balasan Exco-nya Isnin ini tetapi Bersatu dilaporkan tidak berpuas hati dengan isu pembagian jawatan memetik sumber Berita Harian melaporkan Bersatu hanya akan mendapat 3 jawatan Exco iaitu kurang berbanding jumlah jawatan yang dipegang sebelum ini kami sangat kecewa dan kesal apabila dimaklumkan hanya diperuntukkan 3 jawatan exco sedangkan pada pada lalu kami megang 5 jawatan. Speaker dan juga dan juga speaker Dewan Undangan Negeri. Kami tidak tahu mahu apa yang berlaku di Kelantan dan Terengganu apabila hanya masing-masing satu jawatan exco diberikan kepada wakil bersatu sedangkan kami sama-sama bekerja untuk PN di peringkat negeri katanya percubaan Malaysia kini untuk mendapatkan pengesahan daripada Bersatu Kedah tidak berjaya dengan sumber membayangkan dia tidak dibenarkan bercakap Menteri Besar Kedah belum menjawab permintaan untuk komen Berita Harian melaporkan tiga adun bersatu yang akan dilantik ialah Halimat Saadah Saad Bukit Ayu Hitam Zawahir Abdul Ghani suka suka menanti dan Muhammad Saleh Saiding Kubang Rotan. Pada hari pilihan raya negeri uh, minggu lepas, PN meraih majoriti 36 33 daripada 36 kerusi di Kedah. Dari jumlah kerusi berkenaan, sa, uh, Bersatu memenangi 11 berbanding uh, bertambah lagi 5 yang disandang daripada parti itu sebelum pilihan raya. Satu kerusi turut dimenangi oleh gerakan yang menurut Sanusi mungkin mendapat satu jawatan exco. PAS pula memiliki 21 kerusi yang disifatkan oleh Pusahaai PAS uh, sebagai satu kejayaan dan bersejarah. Baik. Sekarang ini, sebelum ini Bersatu menang sebelah uh, Sorry, sebelum ini Bersatu menang um, Eh. Bersatu hanya menang 6. Bersatu hanya menang 6 sebelum ini, eh. Bersatu 6 sebelum ini tetapi dapat 5 jawatan exco. Berbanding sekarang ini mereka menang 11 tetapi hanya diberikan 3 jawatan exco. Tak komen. Tetapi sekarang ini apa yang kita nak bagi tahu daripada jumlah exco yang dinyatakan ini kalau benar SNN ini hanya 3 yang mengangkat sumpah, benar ini adalah satu tamparan hebat kepada Bersatu. Kalau tuan-tuan perasan, yang dok sibuk kata kena turun Anwar Ibrahim kena turun, uh, apa yang kena turun Zahid, Zahid kena turun, Anwar Ibrahim kena turun, letak jawatan adalah presiden bersatu. Walaupun dia presiden Perikatan Nasional tapi dalam masa sama dia presiden bersatu. Dia dok sibuk dengan orang lain tetapi parti dia sendiri tidak terjaga. Satu exco di Kelantan, satu exco saja di Terengganu. Di Kedah hanya diberi tiga exco sedangkan mereka memberi kursi yang lebih besar berbanding dengan PRU yang lepas. So sekarang ini hubungan PAS dengan dengan uh, Bersatu ni bagaimana? Tapi saya nak ceritalah tuan-tuan eh? Ini pengalaman kami bersama dengan uh, bersama dengan PAS. PAS ni memang begini. PAS memang begini, ini perangai dia. Jangan kau tak tahu. Jangan anggap oh dia pas, dia akan berlaku adil is, dia orang yang baik kerana membawa Islam. Tak tuan-tuan, Islam itu hanya pada slogannya. Islam itu hanya pada slogan. Even negeri yang diperintahkan dia sendiri pun apa kata perkara asas seperti air, kemudahan infrastruktur, apa yang kata daripada segi kebersihan pun dia tak berjaya nak sediakan Tak payah nak sembang lah Kalau kita nak kata tentang Tentang apa orang kata Tentang Islam je kat situ No That's why saya kata Islam ni adalah satu benda yang dijual Yang sengaja dijual Untuk nak menghadapi pilihan raya Sebut tentang tu juga Tuan-tuan Baru-baru eh. ni ni uh, Adalah geng-geng kita yang Yang agak nakal Bila saya sebut hari tu Kalau boleh Janganlah bagi Ni saya sebut saya kata jangan jadi pembaris tapi ramai juga ini pembaris kan tak apalah saya kata uh, ada golongan yang nak apa orang kata sampai nak boycott eh? boycott walau on ni so akhirnya ada simbol satu satu movement sekarang ni apa movement ni adalah movement ni adalah BWF bukan BMF eh? BWF apa itu BWF boycott walau on first <laughs> so uh, apa orang kata kedai-kedai makan yang berkaitan dengan walau on walau on ni Uh, mula terjejas dan adalah salah satu tuan-tuan kenal Didi Chronicles ni ok mula-mula Didi Chronicles kata dia ada tulis dalam satu ni Assalamualaikum saya dengan rendah diri ingin mengumumkan kini saya adalah pemilik baru Muka Rami Kofi Section 13 Shah Alam USJ buka kuasa serta-merta bermula malam tadi oh diceritalah cerita ok Didi Chronicles tapi sekarang ni Didi Chronicles kenyataan ringkas Muka Rami Kofi salam kami dengan rendah diri menyatakan kejap kami dengan rendah diri menyatakan Uh, status hak milik syarikat kami yang beroperasi menggunakan Mukarami Coffee. Kekeliruan muncul akibat kerjasama yang dijalankan oleh Mukarami Coffee dengan beberapa pempengaruh sosial tempatan di bulan Julai yang lepas untuk mempromosikan outlet yang baru dibuka. Kerjasama dan kandungan dicipta bagi tujuan promosi tersebut tersebut hanyalah hiburan ringan. Mukarami Coffee tidak punya sebarang pertalian atau afiliasi dengan mana-mana parti politik, pertubuhan atau orang persendirian. Okey tuan-tuan, ni nak cerita. Kenapa tiba-tiba timbul isu macam ni? Timbul isu ini kerana ni ialah Didi Chronicle. Didi Chronicle ni siapa? Okey senang cerita macam ni. Dia orang on lah. Ha, dia orang on. Dia pernah buat video bantai saya pasal saya gelakkan Tuan Ibrahim Tuan Man. Tapi itu cerita lain. Masa tahun 2020-2020 dahulu. Kemudian apa yang berlaku ada apa apa uh, dia dia dilantik oleh, oleh Mukarami Coffee saya rasa lah untuk nak mempromosikan lah kopi tersebut ok lah tak apalah dia sebagai influencer influencer ni uh, dilantik tak ada masalah lantik lah tapi kemudian bila dia buat video yang banyak menganjing kerajaan, banyak berunsur politik yang terlalu melampau dan sebagainya, maka Mukarami Coffee ni diboykot. Ha, Mukarami Coffee ni dekat kawasan Subang Jaya. Kawasan ni kawasan DAP punya. Ya, bukan DAP, majoriti Chinese kita kata. Dia dok kutuk bangsa lain, dia dok kutuk Cina, dia dok kutuk bukan dia lah. Maksudnya kempen dia, uh, PN ni dok kutuk bangsa lain, dok kutuk-kutuk kutuk bangsa lain, akhirnya kena boykot. Yang kena sekali Mukarami Coffee ni. Ha, kemudian sampai muka Rafin Kofi ni terpaksa kata, "Oh tidak, bukan kami punya, eh, bukan dia punya, kami punya. Dia hanyalah orang yang menginfluencerkan, kan ha, orang yang menyatakan perkara tersebut." Tuan-tuan, fitnah yang wala on bawa ni adalah satu perkara yang sebenarnya sangat-sangat-sangat besar. Dan inilah mainan dia orang untuk dia menang pilihan raya. Tuan-tuan pernah tahu tak? Saya, saya nak tanya lah kalau lepas ni siapa nak naik live saya kan daripada one on. Apa yang dibawa oleh kerajaan PN? Apa yang dia bawa gagasan ni dia bawa oleh kerajaan PAS? Baik. Itu saja daripada malam ini insyaAllah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Selamat beristirahat yang penting. Lawan. Tentap lawan. Jauhi skema PAS.